Bagaimana jika kumpahan nuklear dibuang ke lautan? Sesetengah orang mengatakan bahawa Godzilla sebenar akan dilahirkan, adakah itu benar? Malah, kebanyakan sinaran dalam kumpahan nuklear boleh ditapis, tetapi sesetengahnya sukar dirawat. Contohnya, keradioaktifan karbon 14 boleh bertahan selama 5,730 tahun. Setelah dilepaskan ke laut, kepekatannya boleh terkumpul melalui pengayaan ikan. Makanan laut yang tercemar ini berpotensi menjadi toksik kepada manusia selama beribu-ribu tahun. Di samping itu, tritium, unsur radioaktif, bukan sahaja boleh membunuh sel, tetapi juga mendorong mutasi genetik yang membawa kepada kecacatan biologi. Jadi kemunculan spesies mutan di laut bukan cuma cerita saja. Apa yang lebih menakutkan ialah pencemaran ini akan hanyut bersama arus lautan ke seluruh dunia dan menjejaskan persekitaran maring global. Jadi adakah anda mempunyai cara yang baik untuk menangani kumpahan nuklear? Ikuti Abang Panik, edisi berikutnya, jika anda menaiki kapal selam dan tenggelam ke dalam jurang Mariana, apakah yang anda akan lihat? Like dari anda adalah sokongan terbaik bagi saya. Terima kasih.